Pineng FC risih pemain sayap Amerika Latin, Christian Espinoza. Selepas mengalami beberapa siri kekalahan, Pineng FC antara pasukan yang dilihat semakin suka untuk bersaing dalam baki saingan aksi Liga Super. Melihat kepada prestasi tersebut, ada dalam kalangan penyokong berharap pihak pengurusan pasukan Pulau Mutiara itu mengambil langkah drastik dan membuat percaturan semula barisan pemain terutamanya dalam memperkukuhkan jentera pertahanan dan serangan. Antara pemain yang diperkatakan boleh menguatkan kembali pasukan tersebut ialah pemain Argentina, Christian Espinoza selepas dia dikaitkan ke Liga Malaysia. Difahamkan proses rundingan untuk membawa masuk Espinoza yang beraksi dengan kelab bola sepak Amerika, San Jose Earthquakes pula dikhabarkan sedang berjalan lancar. Untuk rekod, pemain berusia 28 tahun itu berjaya membuatkan 9 gol dan 4 asis sepanjang 21 perlawanan bersama kelab yang berpangkalan di California itu. Bukan itu sahaja, pemain sayap berketinggian 1.73 meter itu dilihat mempunyai kecergasan yang padu untuk kekal bermain dalam kesebelasan utama dalam sepanjang 90 minit perlawanan dalam Major League Soccer MLS. Memiliki kelebihan sebagai pemain tengah, Espinoza juga boleh bertindak sebagai playmaker dalam pasukan. Mungkin kehadiran Espinoza dilihat boleh menyelesaikan perkara tersebut sekiranya pihak pengurusan Pineng FC mampu menyuntik bajet yang mencukupi memasuki jendela perpindahan kedua Liga Malaysia. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.